Hello guys, welcome again to my YouTube channel. So video today akan sedikit berbeza daripada video-video lain sebab aku tak akan buat apa-apa unboxing today. Instead, aku akan share certain tips eh, macam mana korang boleh beli barang dengan harga yang sedikit murah daripada eBay and apa korang perlu buat and tahu kalau barang korang kena tahan dengan custom. And the reason kenapa aku buat video ni sebab aku dapat request daripada colleagues and also fellow collectors macam mana nak beli barang dengan harga yang sedikit murah daripada eBay? Sebab pun nak test juga. And just want to share with all of you that majority of my collections eh, aku beli daripada eBay. And of course lah, item-item dia ialah Batman related. Macam diecast, action figures and so on. Okay? Alright. Before we begin, korang kena tahu benda ni. Okay? Regarding the text. There are two options here. Number one is option one, tak kena tax. Option two, kena tax. Tak kena tax here, which is option one, ialah bila harga barang dan shipping kurang daripada RM500. Contohnya, barang RM300, shipping RM50, total RM350. This is after currency conversion lah. Okay. And option number two pula, ialah bila barang cecah RM500. Contohnya, Uh, 400 setengah untuk barang, shipping 50, total 500. This is again eh, combination of barang plus shipping. Kedua-duanya. So, kalau 500 ataupun lebih, memang kena tax. And tax akan dikenakan oleh custom and jumlahnya ialah 10% daripada total barang plus shipping yang ni tadi. Contohnya, barang 600, shipping 100, total RM700 So 10% daripada jumlah ni ialah RM70 which kau kena bayar dekat custom nanti. Tapi just nak share dengan korang juga based on my experience eh, when I buy buy items from eBay ke or online ke. Option number 2 here here. Dia bergantung pada custom sendiri. Bergantung pada custom means that kadang-kadang custom memang lepaskan walaupun harga tu lebih daripada 500. Tak tahu kenapa. Maybe ada barang banyak sampai dekat Malaysia that time ke ataupun dia bermurah hati ke, aku pun tak tahu. Okay. Untuk barang yang dibeli, shipping dan juga barang yang lebih daripada RM1,000, wajib korang dikenakan RM50 untuk buka borang. Okay. Korang akan di-charge extra lah RM50 out of the 10% untuk buka borang sebab lebih daripada RM1,000. That is a must. Okay. Kat mana nak beli? Macam aku cakap tadi, Aku akan beli barang majority lah eh. Barang yang aku beli daripada eBay sendiri. Contohnya, recently aku ada beli Eagle Moss punya automobilia daripada UK. And harga dia yang aku dapat agak murah. Average dalam RM43 ke RM45 satu biji. Compare of buying the same item locally which cost nearly RM120 per item eh. Per item. The RM43 macam aku cakap tadi, itu termasuk shipping. Tapi of course lah, aku kena buy in bulk. Um, kenapa aku beli eBay and bukan daripada online retailers here? Because eBay, dia punya collection yang dia jual dekat page dia, eh, by collectors. Item yang susah nak dapat. Because they are being sold by collectors and not online retailers. Okay, online retailers macam Target, Walmart, Amazon, Backdoor Store. Orang hanya menjual barang barang yang dicak, uh, boleh, dikena, boleh dikenal pasti sebagai barang yang baru. New releases. But eBay ada juga benda tu. Tapi kalau korang nak cari barang rare, aku suggest korang untuk cari dekat eBay instead. Okey, persoalan lagi satu yang aku dapat ialah macam mana nak ship barang tu sendiri. Okey, macam mana nak ship barang tu sendiri. So eBay, dia ada few options of shipping. The first one is eBay Global Shipping Program. Nah, EB Global Shipping Program ni ada pro and cons dia. Pro dia ialah kau dah bayar tax deposit awal-awal. Okay, kau dah bayar tax deposit awal-awal, kau tak payah nak fikir. Apa-apa lagi. And kau hanya perlu tunggu baru tu sampai dekat rumah. Tapi, the drawback is that deposit ni akan dikenakan juga walaupun barang yang kau beli bawah RM500 termasuk shipping. Ha, itu drawback dia. Normally, aku akan pakai EB Global Shipping Program untuk buy uh, untuk beli barang dengan bulk bar quantity more than 10 items ke more than 6 more than 10 to 15 lah okay because shipping lagi murah and the shipping method that dia orang pakai eh yeah, shipping courier company dia orang pakai oleh seller kadang-kadang dia pakai DHL, di Royal Mail, USPS, it depends on their own location and once item dah arrive kat Malaysia courier company yang akan dilantik untuk deliver item tu dekat rumah korang ialah Skynet normally this is the company lah yang akan dilantik. That is the first shipping method. The second shipping method ialah seller tu ship sendiri barang dia. Tak menggunakan eBay Global Shipping. Okay. Kau kena tahu, bila seller ship sendiri item dia, kod dia bagi ialah kadang-kadang mahal, kadang-kadang murah. Means that shipping dia kadang-kadang berbaloi, kadang-kadang tak. Now, bila seller ship sendiri, of course dia tak provide uh, invoice pasal dia punya harga semua dekat uh, box tu sendiri. So, katakanlah kalau barang tu RM50 and custom ingatkan barang tu barang yang mahal. Okay, no matter what, korang kena pergi dekat custom ambil barang tu sendiri. Bayarlah ataupun korang nak letak agent. Okay, normally aku akan pakai uh, this method untuk kuantiti yang sikit. Contohnya, satu dua item sahajalah eh. Tak lebih daripada sepuluh ke-10 item above aku akan pakai eBay Global Shipping Program. Untuk courier company yang seller ship sendiri ni, normally dia akan pakai sama macam eBay Global Shipping macam DHL ke Royal Mail ke USPS ke. They depend also on their own location on their country. Okay, once saya dah arrive kat Malaysia, company or courier company yang akan deliver item korang tu ialah Post Malaysia sendiri. The third option and this is the ni jarang pakai lah saya cakap pakai forwarder. Pakai forwarder ni normally eh, akan digunakan kalau the two, the first and second option here, the shipping cost memang sangat mahal. That is when you use forwarder. Satu lagi reason kenapa uh, macam aku pakai forwarder ialah sebab seller tu sendiri tak nak ataupun tak boleh ship item tu dekat Malaysia. Nah, that is one that is one of the reason lah kenapa aku pakai forwarder. And so far so good uh, forwarder memang sangat berbaloi lah kadang, kadang pakai sebab kalau kau beli ataupun uh, op untuk seller ship sendiri dia punya ship sangat mahal kadang, kadang double harga barang tu sendiri Okey, forwarder mana yang bagus Okey, that one you have to find out on your own dekat google dekat youtube banyak yang uh, bagi recommendation forwarder mana yang bagus. But normally aku akan pakai EasyPost sebab aku banyak kebanyakan barang ada juga aku beli daripada US. So aku pakai EasyPost. Aku dah biasa pakai EasyPost punya uh, service. Okay. this one you can find lah in Google ataupun YouTube. Banyak recommendation yang ada dekat sana. And this is an example of an item yang ni bukan yang aku beli eh. Just to want to share with you a similar item dan aku beli uh, earlier this month, September. And dah sampai Malaysia pun item tu. Okay, kalau tengok kat sini, item dia ialah Batman Automobilia. And this is a bit not uh, by now eh. Kalau ada by it now, is much better. Tak payah korang nak tunggu sampai bidding dia habis. Shipping yang dia pilih ni, yang dia beri, ialah this one. Global Shipping Program. Nampak sini? Global Shipping Program and the cost of shipping is 29.47 UK pound termasuk import charges. The higher the amount, okay, example lah, you bid until 5 or 7 pound, import charges dia akan naik. So, kalau tengok kat sini eh, dia punya postage dia sangat mahal, dalam 29 pound. Okay, this is the eBay Global Shipping Program. But, if you opt to use this instead, non-eBay Global Shipping Program means that seller ship sendiri, Okay, seller ships sendiri dekat ah, uh, kau punya forwarder. Okay, you have an address dekat warehouse overseas. The ship sendiri item tu dekat forwarder. The cost is only 5.5 pounds. Ni tak termasuk dia punya harga bidding eh. 5.5 pounds. Okay, 5.5 pounds darab 6 dalam 30 ringgit. 30 ringgit. Tapi kalau better, korang boleh negotiate dengan seller tu sendiri untuk dapat free shipping. Means that korang hanya bayar item saja tak payah bayar free shipping, tak payah bayar dia punya shipping cost. Kadang-kadang seller akan offer benda tu. And normally this is what I do lah. Aku akan uh, beli bulk quantity, okay, untuk pakai forwarders dalam 4 atau 5 item. And aku akan minta free shipping. Dia akan bagi. Di sini cakap dia akan bagi free shipping. Okay. Okay, inilah contoh. Okay, kalau korang pakai uh, global shipping program and also forwarder. Contohnya, harga barang RM35. This is Great Britain 5. Shipping 3.45 dua tu ringgit. Total is 240 ringgit. This is bila korang beli item guna eBay Global Shipping Program. Kalau korang pakai forwarder contohnya, harga barang sama. Okay, 30 ringgit. And korang kena add two shippings. Okay, number one is shipping from seller, eBay tu sendiri, ke forwarder. Example here, 5.5 pounds, 38 ringgit. Dah 33 ringgit eh. Okay, that is the total, uh, the first total lah. And then, korang kena bayar pula dari forwarder ke Malaysia, second shipping. Example here, I got last time about 59, and the grand total is 132. So perjumpaan dia, aku boleh cakap lebih kurang sekali ganda. 240 daripada global shipping tolak dengan harga yang aku pakai forwarder ialah 108. And the good thing about aku pakai forwarder last time eh. This is based on my experience ah, Aku dapat free shipping daripada seller ke forwarder. So buang RM38 ni. So lagi murah. Okay, ini adalah lain-lain tips that aku boleh share dengan korang kalau korang beli items daripada eBay eh. Number one, jangan tipu declare item punya harga. Kalau korang beli harga contoh RM500 tapi korang declare RM200, kalau item tu hilang, susah nak uh, declare insurance. Susah nak claim insurance lah daripada seller tu sendiri. Eh. Number two. Ramai orang tak tahu number two here. Katakanlah korang register akaun korang guna ebay.com.my. The MY of course lah. It is in Malaysia. Korang boleh juga pakai the same account to login into ebay.com which is US based and also .co.uk for UK based. Walaupun register korang, walaupun account korang di register ke under .com.my. Ha, Korang kena buat ni. Sebab bila korang buat ni, korang akan dapat tengok option untuk beli lagi banyak daripada .com.my. Ha, uh, that is what I normally do. Okay. And normally also, what I do, or what I did last time, bila aku pakai ebay.com atau aku still pakai Malaysia address. Bila aku pakai Malaysia address, aku boleh tengok cost untuk postage dia pakai global shipping program. Kalau dah mahal sangat, baru aku opt untuk use my warehouse, your overseas warehouse address untuk ship dekat forwarder. Okay, this is what I normally do. Okay, um, regarding shipping, masih aku cakap tadi. Try beli barang dari seller yang offer free shipping ke forwarder. So that kau hanya perlu bayar nanti satu shipping cost saja, which is forwarder ke Malaysia. Okay. And then the fourth tip is that payment. Okay. payment also maybe some certain people tahu certain people tak tahu eBay hanya accept uh, payment guna PayPal Kredit card boleh juga tapi the most common method is PayPal now PayPal here dia ada bila PayPal nak bayar eh dia ada two options one is PayPal bayarkan second one is PayPal bayarkan tapi currency di determine oleh company yang issuekan credit card tu sendiri normally aku akan ambil the second option here aku akan Pilih, PayPal bayar tapi company yang akan isyukan kredit card tu untuk determine the currency exchange rate. So, bila buat macam ni, korang akan perasan yang uh, exchange rate dia agak murah compare to currency yang uh, PayPal bagi. Contohnya last time, eh, aku dapat beli barang dengan harga $130. That is termasuk shipping dan juga barang dia. That is bila aku pakai uh, company yang issue credit card untuk bayarkan PayPal tu. And bila aku tengok, PayPal pula dia charge bukan $130. Tapi dia charge dekat $160, $170. Dia ambil banyak komisen lah senang cakap. Ha, daripada situ kalau boleh tengok, mana uh, option paling murah sekali. So normally, this is what I do. Company yang issue credit card yang akan determine the currency, not PayPal. Kalau barang korang eh kena ditahan oleh custom, contohnya custom dekat KLIA, bawa lah cash. Sebab dekat sana tak ada ATM machine. And bila korang pergi sana juga, the last tip I can give you is that bawa semua dokumen, termasuk invoice ke apa-apalah, payment uh, credit card korang ke, untuk tunjuk dekat custom tu sendiri. Sebab dia akan buat uh, recording. Fotokopi ke, tak tahulah apa yang dia buat. Okay. So, I think that's all for today. Kalaulah Uh, ada information here yang tak betul ataupun outdated, please comment eh kat video ni supaya semua orang boleh tahu lah. Eh, take note. Okay, thank you everyone for watching. Bye bye.